keuangan Islam yang telah meneroka ke peringkat kalangan negara Islam hendaklah dimajukan ke arah membina kekuatan gagasan ekonomi yang membebaskan daripada belenggu penjajahan ekonomi sekurang-kurangnya diadakan usaha mukaddimah menghasilkan mata wang di kalangan negara Islam dan serantau dina yang pernah dicadangkan oleh Profesor Najibuddin Arbakan Bekaf dan Datuk -Tur Turki dan Tun Mahathir sokong supaya so, tidak bergantung pada dolar Amerika yang kita tak tahu nilainya benar atau bohong kita tahu dia cat kertas saja kita tak tahu nah, kita bergantung dengan media saja kita tak periksa bagaimana dia cat dolar itu tak tahu ada sandaran atau tidak jangan kita tertipu oleh kerana itu kita perlu ada matawang sendiri mewujudkan kumpulan penasihat syariat dalam aktiviti keuangan Islam hendaklah dibentuk daripada ahli ilmu syariat yang berwibawa berwibawa dari segi ilmu dan moralnya disertakan dengan profesional dalam ilmu duniawi dicampur Jangan di kalangan yang istiqamah bukan di kalangan yang tidak istiqamah dipengaruhi oleh mana-mana pihak peranan penasihat ini sangat penting kepada pengamal keuangan Islam dan masyarakat mereka hendaklah diberi peranan dalam tiga perkara yang pertama menterjemahkan uamalah Islam yang terkandung di dalam Quran dan hadis serta isyak para ulama yang terdahulu seterusnya menangani amalan keuangan terkini yang tidak ada di zaman ulama yang terdahulu Secara beristihad kerana Islam adalah agama yang hidup di sepanjang zaman Yang kedua menjawab dan memberi penjelasan kepada semua pihak berkenaan dengan keuangan Islam Sama ada yang datang dari pengamal keuangan untuk meyakinkan mereka Atau masyarakat umum yang berminat atau meragui ajaran Islam dalam aspek keuangan Yang ketiga meningkatkan keilmuan mereka yang terlibat dengan tugas ini supaya menjadi petugas yang berilmu dan faham dengan kewajipan dari bidang keuangan atau meningkatkan lagi kepada yang sudah berpengetahuan dalam pelaburan asing yang menjana ekonomi dalam menggalakkan kedatangan pelaburan asing seringkali terdedah beramalan rasuah kalangan mereka yang tidak bertanggungjawab amalan ini boleh mengundang pada membawa masuk pelabur yang merugikan negara dan rakyat kerajaan bukan saja perlu mewujudkan peluang-peluang yang bersifat kemudahan dari segi kebendaannya seperti tempat yang menggalakkan dan kemudahan asah yang mencukupi dan sempurna di sana sangat penting juga ialah pemindahan pengalaman dan teknologi Baik, kepada betul. negara kita di samping ya samping ya di samping memberi peluang pekerjaan berakyat sendiri terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Marang terima kasih kepada timbalan Datuk Speaker tadi Yang Berhormat Marang telah sebut tentang amalan rasuah malam semalam sebuah jambatan yang baru dibina di Sungai Kampah runtuh akibatnya 22 pelajar yang nyaris tenggelam dan sehingga pagi ini satu telah meninggal dunia dan dua masih lagi hilang inilah angkara kemungkaran pengelewengan yang telah berlaku kerana kita tahu ini bukan sahaja satu insiden sahaja jambatan baru dibina dan dalam tempoh dua minggu boleh runtuh dan kebetulan pelajar-pelajar sekolah rendah ini menghadiri camp One Malaysia dan slogan One Malaysia adalah rakyat didahulukan pencapaian diutamakan adakah yang berhormat marang setuju terdapat begitu banyak kes sedemikian bangunan perbadanan perbadanan negeri Perak menelan belanja 4.9 juta runtuh sebelum OC dikeluarkan Stadium di Batu Buruk Tengganu menelan belanja 280 juta runtuh setelah lebih kurang dari satu tahun dirasmikan oleh Duli Mahamali Yang Maha Mulia yang di-Pertuan Agong. Dan bukan saja ini. Be masjid yang baru dibina di Jerantut, Terengganu runtuh juga. Inilah pengiriman setuju yang Bomat Marang. Di mana sebab penggulungan nanti kita mahu Menteri Kewangan memberikan jawapan yang tegas. Apa yang akan berlaku? We want accountability dan juga ketelusan pentadbiran supaya mereka yang bertanggungjawab mesti dihadap ke muka pengadilan demi membela rakyat sekian terima kasih yang hormat Taiping kerana menambahkan ucapan saya dengan isu-isu yang dibangkitkan kita tidak mahu isu-isu penyelewengan kemalangan ini naik macam naiknya saham yang kita tulis saja dengan tidak ada apa-apa tindakan kita mahu supaya satu tindakan yang berkesan yang benar banyak suruhan jaya pasukan penyiasat ditubuhkan Tapi hilang dalam lipatan pai Dalam lipatan pai kita tak tahu Dengan sebab itu Kita mahu satu suruhan jaya bebas Menyiasat kiri-kiri sampai ini Cadangan suruhan jaya diraja Suruhan jaya bebas Diraja ke apa ke yang bebas Betul bebas dan telah nak dibentuk Supaya kita menghapuskan penyakit-penyakit Yang kalau dibiar menjadi barah Menjadi barah ha, Dan ini juga boleh menjejahkan pelabur-pelabur asing datang dia pun takut naik eh? jambatan takut runtuh ini kita kena jagalah suasana so, negara yang stabil dan segala bidang ini menggalakkan pelabur datang keadilan perpaduan keamanan dan keselamatan adalah penggalak utama kedatangan pelabur asing sejarah Islam di zaman kegemilangan tamal dunia mengundang kedatangan pengunjung dari seluruh pelosok dunia daripada China daripada Eropah Timur Barat Utara Selatan ibu kota negara Islam bertaraf metropolitan daripada Madinah sehingga Dimash atau Damsik, Baghdad, Mesir, Andalus, India, Malaka, Pasai, Aceh, Betawi dan lain-lain. Malaka sebenarnya perkataan Arab, Malaka. Malaka tempat pertemuan pedagang-pedagang. Tetapi saya diajar di sekolah rendah zaman penjajah dulu, Malaka ni pokok Melaka. Sengaja mereka nak lupakan kita kepada tamadun kita yang sebenar. Saya melawat Spanyol. Di Spanyol ada bandar Malaka. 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 Malaka daripada Malaka Malaka tempat pertemuan pedagang-pedagang Melaka bersifat metropolitan bukan tarah Melaka saja ha? macam hari ini Melaka saja ha? yang sedikit saya datang kita mahu supaya ini dikembalikan di mana dimariahkan oleh pedagang-pedagang dari Timur dan Barat berCina, China sehingga Eropah memaksa kuasa penjajah Barat yang hasak dengki melancarkan perang salib dan gerakan meredah penderakaan untuk perdagangan bersifat penjajahan dan menawan rakyat tempatan dijadikan hamba abdi sehingga menjadi sejarah hitam kepada dunia biarlah kita kembalikan semangat kerjasama dan setia kawan masyarakat antarabangsa dengan semangat kasih sayang dan bertimah rasa di kalangan manusia bukan tindak menindas dan mencari kesempatan diri tanpa peduli hak bangsa lain orang lain kita perlu berwaspada dengan konsep globalisasi ekonomi dunia tanpa sempadan yang ditajuk oleh Barat kalau tersilap langkah maka terperangkap berkonsep penjajahan ekonomi secara moden yang menyejahkan kehidupan kita akhlak mulia yang diajar oleh Islam dalam aspek perdagangan sebenarnya boleh memikat hati pelabur asing di samping perniagaan barang halal menjadi minat masyarakat bukan Islam juga kerana halal itu bersih dan tidak berpenyakit yang haram itu bukan saja berdosa ia juga membawa penyakit di dunia keadaan terkini menunjukkan benarnya kenyataan ini. Firman Allah Taala, "Wa minal adzabil adna dunal adzabil akbari la'allahum yarji'un." Surah Sajdah. Yang bermaksud dan kami rasakan kepada mereka sebahagian ada azab yang sedikit di dunia dengan perkara-perkara haram sebelum lagi mereka bertemu dengan azab yang lebih besar. Mudah-mudahan mereka kembali kepada yang benar. Perkhidmatan penerbangan MAS jangan lagi menghidang Allah kalau merokok boleh dilarang Mengapa arak yang jelas haram Dan lebih berbahaya daripada dadah Dan rokok tidak diharamkan Di sana sudah banyak syarikat penerbangan Seperti arak Saudi, Iran, Brunei Tidak menghidangkan arak Apa salahnya Kita buang kena arak itu daripada emas Kalau ada bangsa yang nak, nak minum arak Bukan tempat dalam mereka dia minum arak Dia boleh minum tempat-tempat lain Kita tak halang penganut agama lain Boleh minum arak tapi dalam penerbangan ini mesti menunjukkan satu keberkatan antara penting antara terpenting dalam membangun negara perpaduan rakyat dan keamanan merupakan perkara penting bagi negara wujudnya masyarakat berbagai kaum dalam negara ini hendaklah dilihat dari segi positifnya yang mengandungi hikmah yang besar sekiranya diolah dengan sesama itulah ciptaan yang maha bijaksana firman Allah taala ya yuhanas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha ja waja'annakum syu'uban wa qabaila lit'arafu Inna akramakum indallahi atqakum Wahai manusia Sesungguhnya kami telah menciptakan kamu Daripada seorang lelaki dan seorang perempuan Berbangsa-bangsa dan berpuak-puak Supaya kamu berkenalan di antara satu sama lain Dan yang paling mulia dikenal kamu si Allah Ialah yang, yang paling bertakwa Islam mengajar kita Daripada Allah pencipta alam Termasuk manusia Bahawa manusia yang banyak bangsa dan bahasa ini Daripada satu keturunan Iaitu Adam dan Hawa walaupun mereka te, walaupun mereka berbagai-bagai tetapi naluri mereka hendaklah hidup bermasyarakat bukan sahaja di peringkat kampung dan negeri bahkan di peringkat antarabangsa yang mewajibkan mereka mengambil faedah di antara satu sama lain bagi mentarbi dunia dengan berbagai kebolehan masing-masing yang perlu digabungkan secara bertamadun atau ber berhadarah di sana ada negara minyak ada negara pertanian ada negara industri ada negara yang bermacam-macam hasil maka hendaklah wujud kerjasama bermasyarakat di peringkat antarabangsa sepatutnya dengan undang-undang -undang Allah dalam perkara yang akal manusia lemah menerokainya dalam masa yang sama mengundang akal masing-masing dengan bijaksana kita kemudian Islam yang memandu akal manusia namun kita tidak boleh memaksa kerana di sana ada ruang-ruang akal yang diakui bersama pengakuan bersama tidak dapat dimanfaatkan sekiranya tidak ada perpaduan di kalangan manusia di sana ada titik bersamaan yang tidak boleh dihapuskan di kalangan semua manusia yang berakal. Keperluan hidup dan bekerjasama menegakkan keadilan. Menentang segala bentuk kezaliman. Mengambil yang berpaedah dan menolak yang mudarat. Ini adalah perkara persamaan tanpa mengira bangsa dan agama. Teman -teman. Terdapat banyak teori. Yang sebentar. Ada pengumuman.